1000. Five hundred. 400. 300. Minimum 200. Flaps. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. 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 Five hundred. 400. 300. Minimum 200. Flaps. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. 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 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Flaps. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. Minimum 200. Flaps. 100 above. 100. 70. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard.
70, 50, 40, 30, 20. Retard. Retard.